Jetzt sind da wohl so, ja, komm, Fargo. Muss ich gerade was war? Muss ich halt nicht. Baram kering rasa kok buang rong nomar kena ciri kok busuk nak cakap orang itu orang kena ciri. Baram kering rasa, bikinnya. Semua ke part hor tu. Perusahaan orang orang. Pada kon. Kar kan gila ni ya. Salah apa hamba di dream. Baru perlu nak lagi jaga cuma boleh sedih. Kau nak sokai kah guys.
Itu mau langsung masak kah boh? Putas putas kerasnya. Wah, mah dasin marah kamu ni sih. Dasin. Oh, pakar kari macam tu mah ingat mungkin tak? Tak no? Oh, pakar tera kari macam tu. Ini tera kari sih, kalau ang kayu baru ang tu hasil lama tu baru. Kamu tak setikin? Kamu ayam Tikiri lo, masuk. Ayer aku tiri cuma, tiran kita. Tiri mesti perasan payah jumpa serta itu khas ya. Lu aku lagi tiri kan, aku tiri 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 ni mah. Kamu, aku tiri macam apa? Kau tiri macam asu kuning jatuh kan? Ini betul ini tahu lah ini betul pasal asu. Hah, perlu buat dua tapi bukan sebenarnya perlu buat dua. Dah cerita sih, perlu tu bukan? Oh, Kau sengtawa korop pra marhi kesang oh, saya kau pelak pelak mukirat orang ni kena, kerim lah. Mungkin orang cek mak kasih wasi marka. Oh, tu tak nak sini ni, mau apa kan? Kau mana sih cakap tentang kau? Kau yang pulau semua kita okay. Bravo, asyik macam saya jangan tipu, kamu ketawa tipu. Macam saya lah, bawa kaki ni. Oh, tak mahu kasar ini, mahu mahu nasi. Mau gak? Hah? Mau gak lah. Mau kau tak mahu sana? Oh, ayo. Mana tu kayang? Pemandu tadi kebaik ini pula. Tanda ke sampai kuda. Hah? Macam mana tu kak? Yang aku bukan dia. Interesting. Tanya nak sini. Oh, ya. Kamu ada rumah yang aku nak kalung ke? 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 Kal